Okey, bang, prefer term ni yang clickbait tapi ramai orang tekan video ke risiko orang bekerja tu tinggi tak? Cikgu ada kupas benda lah ni juga. Tapi kalau ambil lah kan, jangan buat term ni clickbait ni, boleh buat. Tapi pastikan as long clickbait tu masih ada konteks yang nak disampaikan tau. Macam mana eh, for example, Cikgu Iwan macam banyak juga buat cara ni. And, habis cerah pun ada buat juga. So contoh lah macam Datuk Pupu tapi edit 8K 10K lah. Macam ni pun, ini kalau orang rasa kan macam eh macam clickbait je tajuk dia tak ni macam ni kan. Eh contoh lah kan. Ataupun macam apa lagi eh, konteks dia macam ni lah. Ini gambar laptop terbakar eh. Bukan laptop ni terbakar pun, tapi kalau kita nampak thumbnail dia, dia tarik edit video 8K. Macam ni punya edit video 8K. Terbakar laptop kan. Thumbnail dia dengan title dia bukan main macam clickbait kan. Tapi kan bila kita masuk konten ni, dia still menceritakan benda tu tau. Ha, dia kata, ha, aku try edit video 8K ni guys. No. Ni bukan main. Siap tunjuk macam ni babe. Cikgu Luan kita eh. And then aku nampak cikgu Luan kita. And then bawa dia cerita. Oh, bang, laptop 10,000 ni. Cikgu Luan kita lah. Cerita, tapi dia cerita. So as long kan, kalau kita letak tajuk macam ni kan, kita letak thumbnail dengan gambar laptop terbakar macam tadi tu, tapi kalau content kita tu still menceritakan apa yang kita clickbait tu, boleh lah. Orang tak akan benci kita. Orang tak akan tanya pun, abang penipu kan, kata laptop terbakar. Tak ada, mana ada orang komen macam tu. Tak ada pun aku baca sini. Ha, tak ada pun. Sebab kita dah menyampaikan apa yang diorang fikirkan dekat clickbait tu. Tapi kan, kalau dia buat thumbnail tu, gambar lain, cerita lain, ha, itu minta kaki lah babe. Ha, itulah dapat ambil. Ambil lah, dapat jawab lah. Jawapan daripada Ahmad Kut tu.